pemain badminton negara Vivian Hu dan juga Goh Jin Wei bukan sahaja berbakat dalam gelanggang badminton tetapi mereka bijak untuk buat pelaburan dengan membuka restoran Jepun. Jadi tahniah Vivian. Terima kasih. Dah jadi tauke restoran Jepun ni. Jadi apa yang membuat anda punya idea untuk buat pelaburan membuka restoran Jepun? Sebenarnya mungkin sebab saya sendiri suka makan Japanese food. Dengar kata Jin Wei also part of the shareholder dalam restoran ini. Lebih kurang 10 orang. So semua orang mungkin ada peranan sendiri. Ada yang chef, so ada yang accountant semua. Then mungkin saya yang makan je lah. Makan je. Dan Jin Wei, dia jaga apa? Huh? Jin Wei, poster girl. Model. Model, ya. Actually, I'm quite interested in F&B restaurant. So, they gave me the opportunity to join them, learn something lah. So, I've learned a lot from this from the starting, how to start up a restaurant. Apa keistimewaan menu dalam restoran anda? Jadi kita boleh bawa lah ramai datang makan kan? Saya rasa mungkin of course harga kita berpatutan. Then ikan semua means fresh dari import dari Jepun. Jadi dah jadi tauke restoran Jepun ni ada diskaun tak? Yang penting diskaun kepada semua atlet ah. Pasti, pasti. Ya, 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 ya. Not bad. Perbezaan sebagai pemain badminton dan jadi sekarang businesswoman? Perbezaan memang banyak sebab saya baru saja dalam business punya industri. So, memang lain dengan badminton. So saya rasa saya harap dapat belajar apa-apa yang saya boleh. Kita punya sport career baru kita fikir apa yang kita nak buat. Saya rasa mungkin sebelum kita habis career kita, kita sudah ada satu planning untuk apa yang kita nak buat selepas sukan. Tahniah kepada Vivian dengan Jin Wei atas pembukaan restoran mereka. It's actually a very good step for them to plan for their after athlete's career. I wish Vivian dengan Jin Wei congratulations dengan kalau boleh datang siapa lah. Royce kita kaya dekat HMO.